Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada bro-bro, otai-otai, member-member kat luar sana. So, bertemu lagi kali ini kita dalam vlog saya, Nazrul Izam. So, hari ini saya akan perkenalkan lagi satu produk Malaysia. Dah well established kat Malaysia juga. Salah satu produk yang boleh dikatakan okey dalam industri vaporize Malaysia. So, tak lain dan tak bukan, dia adalah Tropicana. Okey. So Tropicana ni terdiri daripada 4 line up. Okey. Yang seperti mana kita tahu, dia ada 4 line up kat sini. Okey. Line up dia adalah honeydew, blueberry, mango and blackcurrant. Tu semua tu fruity lah, senang cerita. So macam saya ni gila fruity. Kat sini, sebelum saya move further, saya nak mengingatkan kepada adik-adik yang berumur 18 tahun ke bawah tu, janganlah cuba-cuba nak vaporize, nak ada pot, nak ada mod, lepas tu mempunyai produk-produk e-juice ni. Kan, salah tu, bawah umur jangan, 18 tahun bawah tak mau. Okey. Alright. Pada yang belum subscribe saya tu, subscribe lah. Lepas tu like, share kat member-member sana luar sana yang mencari-cari apa produk Malaysia, jus-jus Malaysia ni kalau dia nak guna. Okey. Hari ni, as you know, saya ni memang gila melon lah senang cerita. Watermelon ke, honeydew ke, rock melon ke, apa melon lah, senang cerita lah, melon lah. Okay, so saya memilih Tropicana salt. Tropicana salt dan dia punya flavor honeydew. As you guys can see, okay, red, right. BGPG dia 50-50. Dan saya memilih 35 ml. Dan saya memilih 35 ml. Okey, sebelum saya terlupa, dia menjual semua produk dia, semuanya 15 ml. So price dia will be dekat kedai-kedai vape biasanya 25 lah, 15 ml. So ni botol dia, 15 ml. Okay, 15 ml. Right, jangan nak duduk tunggu dah. Ni, kita masuk dalam ni R3. So saya akan menggunakan R3 HP Core 1.0. Right, jom kita load out. Right. Okay, pada bro-bro kat luar sana tu, share lah dengan saya kan, fruity apa yang bro-bro tengah hisap sekarang. Saya tak kisah, tapi kalau dapat yang melon ke watermelon ke, okay je, tak kisah pun. Boleh je kalau saya nak review kan, boleh kita share kan, beritahu dekat rakyat-rakyat tempatan ni, rakyat-rakyat yang menghisap vape ni, rakyat-rakyat Malaysia yang mencari-cari flavor. Okay, flavor pun dah isi. Right, masuk ke R3 saya ni, R3 Ponto Pro ni. Okay, so saya akan saya akan start 12 lah, 12 watt. Right. So, let's try and vaporize. Macam mana rasa dia? Nak tahu rasa dia macam mana? Tunggu sekejap, saya beritahu rasa dia macam mana. Oh, rasa dia sejuk lah. Tapi sejuk dia tu,
tak tenggelam kan dia punya rasa honeydew tu. Oh, bau wangi lah. Wangi lah. Okay, dia tak manis sangat macam honeyduana. Honeyduana dia manis. Dia manis hujung-hujung lidah. Dia macam mana cakap? Dia manis. Dia rasa buah tu dengan mint. Mint tu tak tenggelamkan dia punya rasa buah ni. Rasa buah dia. Macam honeydew, bubuk ais. Kita blend honeydew, bubuk ais. Macam tu lah rasa dia. Oh guys, 35 mg guys. 35 mg eh. So, kalau siapa yang menggemar ice brand ni yang tak, memang dia tak tenggelam flavor dia, kita boleh rasa flavor honeydew lagi. Sejuk dia sekejap je, tak lama. Dia punya sejuk sekejap je, tak lama. Macam kita minum air ais. Macam tu lah rasa dia. Macam honeydew ais. Sedap. So, tunggu apa lagi? Dapatkan flavor ni kepada penggemar fruity dan yang meminati ais. Yang sejuk-sejuk sikit. Boleh try. Okay. Tropicana honeydew. Dan dia mempunyai nut lain flavor. Blackcurrant, mango. Mango dan honeydew. Alright. Okay. Member-member yang belah utara lah, duk cari kedai vape, especially kat Penang, boleh tengok description saya di bawah. Saya ada attach link. Brother kita kat Penang ni, dia ada kat dalam Penang, pulau. Dalam pulau lah. So, member-member yang ada kat dalam pulau tu, kalau nak pergi boleh discard description saya. Bawah tu ada link. Alright. Masuk dalam link tu, sembang dengan mereka. Mereka ada line up flavor mereka juga lah. So, jangan lupa subscribe saya, like saya, share saya. Okay? Alright. Akhir kata daripada saya, malu apa bosku nak berhenti merokok? Vaporize lah. Peace out.